berpaling batu ke arahku. Aku tidak mengganggu kamu, maka janganlah kamu mengganggu aku. Kau orang miskin, tidak boleh mendekati kawasan ini. Ini bukan kepunyaanmu. Ini Tuhan yang punya. Wah, wah, wah. Celutong dengan tanggang berkelahi. Celutong dengan tanggang berkelahi. Tidak sepatutnya kami terus dipandang hina sepanjang hayat. Aku ingin mengubah kehidupan aku dan Mak. Mak, izinkan Tanggang keluar mencari kerja. Kemanakah hendak kau pergi, Tanggang? Tanggang berniat mengubah kehidupan kita. Mak, Tanggang akan mengubah nasib hidup kita. Akan Tanggang kumpulkan harta dan nama, supaya mereka yang selama ini memandang kita hina, kelak terpaksa memandang kita dengan gentar dan hormat, Mak. Tanggang, anakku, kau balik nak. Wahai makcik, anak makcik tak ada dalam kapal ni. Makcik yakin anak makcik ada dalam kapal ini. Tuan, Puan, di luar kapal ada seorang orang tua dari daratan. Anak mak. Orang tua tu berulang-ulang memanggil nama anaknya. Tanggang, Tanggang. Kanda, barangkali orang gila nak mengganggu atas kapal kita ni. Tanggang, Tanggang. Kanda, Dinda rasa terhibur tengok orang tua tu. Bawa orang tua tu naiklah. Anak mak. Tanggang, lucunya si tua ni. Tanggang, mak rindu kau nak. Hoi, orang tua busuk. Kau bukan mak aku. Tanggang, sampai hati kau nak buat mak begini. Jangan buat mak begini. Syukur dah aku nak. bawa naik kapal. Ada hati nak sentuh suami aku. Mengaku anak kau lagi, perempuan gila. Tanggang, mak rindu. Pengawal. Tanggang, dah lupa pada mak ke? Peluklah mak. Sekali je, mak rindu. Buang sampah ni ke laut. Peluklah mak. Sekali je. Mak aku dah mati. Tanggang janji, Tanggang akan bahagiakan mak bila Tanggang dah kaya. Padan muka kau tua. Pengawal, mari beredar dari tempat busuk ni.